TV KPM Assalamualaikum cikgu. Salam Mira. Wah, ada drone Alam. lah. Cikgu buat apa Alam. ni cikgu? Hari ini kita bermain drone. Main drone apa saja yang kita nak belajar hari ni cikgu? Okey, untuk tahu subjek apa kita belajar ni, kita tunggu selepas ni. jam 2 petang anda sedang menonton Mahi di Didik TV KPM saya Syamira Nazi dan untuk hari ini kita nak belajar subjek yang sangat menarik tadi opening pun dah main drone dah sebab hari ini bersama dengan kedua-dua orang cikgu kita cikgu Muhammad Naudi dan juga cikgu Rahman kita nak belajar subjek STEM at Studio Science untuk murid-murid menengah atas di mana topiknya ialah daya dan juga gerakan betul cikgu betul betul ah sebelum tu assalamualaikum cikgu Waalaikumsalam Mira. Sehat, Apakah khabar cikgu? Baik, alhamdulillah. Ya, selamat datang ke kelas mahir. Ya, saya sehat cikgu, alhamdulillah. Mm -hmm. Cikgu pun nampak bertenaga, bersemangat ya, hari ini. Eh? InsyaAllah, sangat bertenaga hari ini. <laughs> Okey, hari ini cikgu kita nak belajar subjek sains untuk murid-murid menengah atas. Hmm. Uh, mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Katanya sama-sama orang kampung saya sekolah kita pun dekat-dekat je. Mungkin cikgu uh, uh, okay. Muhammad Naudi sila. Okey, terima kasih Mira. Saya cikgu Muhammad Naudi Hakim bin Ahmad. Panggil saya cikgu Naudi ya. Cikgu hmm. Naudi dan saya merupakan guru kanan mata pelajaran bagi sains dan matematik di SMK Jenjarum. Baik. Okey, bagaimana pula dengan Cikgu Rahman? Silakan okay. Cikgu. Uh, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, salam sejahtera semua. Okey, saya Cikgu Abdul Rahman bin Ali Basha. Uh, dari SMK Jenjarum juga uh, mengajar subjek sains di 4. Okey, saya merupakan ikon guru uh, stem kemasaan. Uh -huh. Okey, uh, dan hari ini kita akan buat aktiviti yang sangat best. Sangat best. Saya tengok belakang ni pun saya dah tahu dah tadi main <laughs> drone. Belakang ni ada kereta lagi kan. Kereta All permainan right. lagi. Tapi sebelum tu Cikgu, saya persilakan Cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan okay. Cikgu Rahman. Right. Kemudian Cikgu awak okay. oh, Ali silakan dan juga terima kasih Mira. Sama-sama Cikgu. Sebab <laughs> sekarang macam umur sedia maklum kan kita masih yeah. lagi belum menang uh -huh. kes kita makin lama makin meningkat. Jadi anda di rumah untuk a uh, sentiasa jaga diri patuh kepada SOP jangan keluar jika tak perlu dan terima kasih kerana uh, patuh dan juga ikut segala hmm. syarat yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Okey Cikgu, tadi macam Cikgu kata hmm -hmm. Uh, kita nak belajar subjek yang menarik. Dengan hmm, topik betul. yang menarik juga daya dan gerakan. Mungkin uh, Cikgu boleh terangkan terlebih dahulu Cikgu. Apa kaitan drone tadi dengan topik kita. Alright, hmm. okey. Jadi silakan kita jaman. tengok dekat belakang ni Mira, ha. Silakan, silakan, saya dah go. sediakan kita ada permainan anak saya lah. Mm -mm. <laughs> okey, kita ada permainan ni kita ada drone ya, kita ada kereta lumba ya. Okay. Uh, kita ada lori dan uh, di sini Mira, apa yang kita nak belajar hari ini? Okey, kalau kita tengok di sini, okey kita ada dua kenderaan yang saya ambil, satu mm -mm. kereta F1 dan satu lagi adalah lori. Okey. Uh, bila drone tadi kita main sebenarnya pada drone tu controller dia kita boleh dapatkan halaju dan juga pecutan. Ah okay. sama juga kalau kita tengok pada kenderaan okey dekat dia punya meter tu kita boleh dapatkan dia punya halaju. Ah jadi untuk hari ini apa yang kita akan belajar adalah berkaitan dengan aa, satu uji-kaji tentang aa, halaju dan juga hmm. pecutan okey. Okay, terima kasih Encik Okey, terima kasih pada Cikgu Rahman ya untuk penonton di rumah juga Mira ya. So apa yang kita akan buat aktiviti pada hari ini merupakan salah satu tajuk dalam silibus tingkatan 4 iaitu bab yang ke-11 dengan tajuk daya dan gerakan dan subtopik yang kita akan bincangkan adalah 11.1 iaitu gerakan linear. Kalau boleh saya terangkan standard pembelajaran yang kita akan capai pada hari ini yaitu yang pertama sekali kita akan menjelaskan dengan contoh maksud halaju dan pecutan serta unit ukurannya dalam kehidupan seharian kita dan yang kedua kita akan cuba menyelesaikan masalah yang melibatkan halaju dan pecutan dalam kehidupan harian. So aktiviti kita pada hari ini kita akan menentukan halaju dan pecutan sesuatu objek yang bergerak. Kita akan gunakan troli yang akan ditunjukkan oleh Cikgu Rahman sebentar nanti. Okey, kita nak guna troli tapi sebelum tu Cikgu, mm -hmm. semacam saya pernah ambil subjek ni dulu. Saya. Tak silap saya untuk daya dan gerakan ni ada hukum fizik yang terlibat. Betul tak Cikgu hukum Betul. sains dia? Betul. Ha, mungkin okay, Cikgu mm -hmm. Nodi boleh cerita sikit Cikgu. Okey. Uh, untuk halaju dan gerakan, halaju dan juga pecutan bagi objek mm -hmm. yang bergerak ni, sesuatu objek yang bergerak dia akan melibatkan dua elemen penting. Iaitu yang pertama dia akan melibatkan jarak dan juga dia akan melibatkan masa bila ada jarak dan bila ada masa kita boleh menentukan halaju ataupun pecutan objek yang bergerak itu okey kita akan tunggu nanti aktiviti yang sangat menarik akan dilakukan oleh cikgu Rahman Baik, kalau macam tu kita tunggu macam mana cikgu uh, ya, Naudi kata sayang. dan kita pun uh, untuk sains dan gerakan iaitu daya dan gerakan ni kita pun ada formula juga yang terlibat. Hmm. Mesti ada formula ni kan nak ya, tahu sayang. macam mana cara pengiraan dia. Jadi kita berhenti berat seketika, kita kembali selepas ini jangan ke mana-mana. di Didik TV KPM masih lagi bersama dengan Mira, Cikgu Abdul Rahman dan juga Cikgu Muhammad Naudi dari SMK Jenjarum. Kita nak bercerita tentang daya dan gerakan untuk subjek sains terutama sekali untuk murid-murid tingkatan 4. Betul cikgu eh dan sekarang di segmen kedua ni cikgu, kita dah tahu objektif kita nak buat eksperimen bersama-sama macam mana cikgu Rahman kata tadi, ada eksperimen nak dijalankan. Mungkin cikgu boleh terangkan tentang eksperimen ataupun radas dan alat yang kita perlukan cikgu. Okey, terima kasih Mira eh. Okey, jadi untuk hari ni apa yang kita akan buat? Ya, kita akan buat satu aktiviti yang sangat menarik iaitu untuk menentukan Ya, kita akan belajar hari Mira ya untuk menentukan mm -hmm. halaju dan juga pecutan objek dengan menggunakan jangka masa detik. Okey, inilah kita akan gunakan nanti ya. Okey. Okay, jadi radas dan bahan yang kita akan gunakan, okey, yang pertama ya. Okey, saya tunjukkan dekat sini yang pertamanya kita ada pita detik. Mm -hmm. Ya, ini, ini Mira boleh pegang? Boleh, cikgu. Okey, nah ni pita uh, pita detik. Kemudian, okey, kita juga ada dekat sini jangka masa detik. Yang ya, ni Mira ini, ini? okey ini, jangka masa detik. Okey. Okay, kemudian kita ada dekat sini landasan. Okey. Okay, kemudian dekat sini kita ada bongkah di bawah ni. Sekejap Cikgu, Kita saya oh, nak uh, oh, a murid, murid di rumah nak nak saksikan terlebih dahulu. Ini apa tadi cikgu kata? Okey, jangka masa detik. Jangka masa detik. Ini saya kira untuk kita masukkan kita ya, punya pita detik betul cikgu eh? Betul betul. Okey, kemudian kita pun ada landasan yang panjang ni cikgu. Betul. Panjang. Ha, -ha. Okey eh uh, dan satu lagi uh, kita akan ada ialah uh, yang paling penting kita akan ada troli. Okey. <laughs> okey Mira, uh, uh -huh. rasanya kita dah boleh start kot buat. Boleh cikgu? Okey. Okey. Okay, jadi uh, untuk buat eksperimen ini mm -hmm. okey yang pertamanya kita kena sediakan radas dan juga bahan Okey. Uh, seperti di atas nilah. Okey. Kemudian dekat sini kita akan masukkan pita detik ni uh, ke dalam jangka masa detik. detik. Okey kemudian kita tarikkan ke belakang ni. Uh -huh. Okey. Tapi cikgu macam mana nak masukkan tadi cikgu? Cara ah, dia okay. macam ni ke? Sekejap ya. Mm -mm. Okey jadi masukkan dia. Okey. Mira masukkan dia ke dalam sini. Kemudian ke masukkan satu lagi. Oh ah, macam tu okay. cara okay. dia. Sekejap ya. Pena tarik sikit. Alamak. Boleh. Okey. Boleh eh? Okey. Ha, Okey. Dah mm -mm. macam tu. Kita akan masuk macam itulah. lah. Okey, kemudian ya. Okey, bila dah selesai semua, mm -mm. okey Mira, kita akan mulakan aktiviti kita. Okey. Jadi untuk uh, mulakan aktiviti ini, kita perlukan bekalan kuasa. Okey. Tekan on kan ya. Guna listrik dah ni. Okey. Mira, ready? Okay. untuk tangkap bahan, ya. Saya tahan, saya tahan. Jaga sampai jatuh, okey. Okay. Satu, dua, tiga. tiga. Kita akan lepaskan. Alright. Alright. Okey. Okay. Kemudian bila dah siap, kita akan buat. Okey. Jadi bila kita lepaskan tadi troli mm -hmm. nampak tak Mira dekat sini? Kalau Mira tengoklah. Okey, mm -hmm. uh, Mira tengok dekat sini kita akan dapat dia punya titik-titik ya. Yeah? Titik -titik Mungkin titik tak apa-apa nak nampak Cikgu. saya ambil sinilah. Ah mm -hmm. uh, satu lagi. Okey, yang ni yang kita dah buat tadi. Okey, nampak tak dia ada titik-titik-titik kecil ni? Ah mm -hmm. uh, ni adalah dia punya detik dia. Detik yang kita akan gunakan untuk menentukan laju dan juga pecutan. Okey. Okay. Wah, uh, ini tadi cikgu macam mana uh, apa titik-titik kecil ni? titik-titik hmm. uh, kecil ni boleh keluar cikgu daripada Ah uh, okey. Uh, dekat hmm. sini dia ada karbon. Uh, jadi bila uh, detik tu dia kena pada karbon ni uh, dia akan ada di titik-titiklah kat okay. sini. Okey. Okay, yeah. Okey, ya. Okey, jadi a uh, kat sini macam mana kita nak buat mira? Okey, Mira boleh tolong Mira? Boleh cikgu. Okey, dekat aktiviti ni kita memerlukan pembaris. Pembaris. Okey, dan juga kita memerlukan uh, pen, uh, pensil lah. Okey. Jadi dekat sini, okey kita ambil ni, okey, Mira kena buat satu garisan dulu dekat sini. Buat satu, satu garisan, tapi uh, nak kena ukur ada ukuran uh, tak, dia tak, ke cikgu? Uh, tarik je, buat tarik garisan saja. Okey. Satu. Okey, gariskan. Okey, kemudian Mira kira dekat situ ada 10 detik. Satu, Satu, dua, dua tiga, empat, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sembilan sepuluh. Okey, kemudian Ga okay. Garis Kemudian, uh, ya? gar, gariskan dekat situ. Baik. Mungkin saya boleh tunjuk dekat kamera? Ah, Okey. Okey. Okay. Uh, boleh minta tolong cikgu okay. pegangkan. Terima kasih okay. cikgu. Okey, uh, macam cikgu kata tadi, buat satu garisan. Kemudian hmm. kita kira satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Kita mm. potong lagi. lagi Kiraannya ialah aa. sepuluh. Betul cikgu? Eh? Okey, jadi apa yang perlu kita buat, kita akan mm -hmm. dapatkan lima jalur dekat sini. Kena oh. ulang balik sampai dapat lima jalur. Okey, lima ha. puluh detik itulah, lah cikgu eh. Ah, ya, okey. Kemudian uh, kita teruskan, kita akan tampalkan uh -huh. okey, pada kertas graf. Dia akan jadi bentuk macam ni lah, Mira. Oh, ah, uh, kita, cikgu? kita akan tampal kat sini nanti. Kenapa yang ini berbeza-beza uh, ah, berbeza uh, uh, panjangnya cikgu? Okey. Yang ini nanti okey kita uh, kalau yang pendek ni uh, dia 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 semakin meningkat sebab halaju dia uh, sedang meningkatlah dekat sini. Uh -huh. Okey ya. Yeah? Jadi kat sini nanti uh, Cik Nau akan terangkan. Wah, oh, okey. Ini Cikgu dah tunjukkan dengan menggunakan pita pelekat Cikgu. Langkah seterusnya Cikgu Nau akan terangkan. Okay. Okay. Baik, silakan Cikgu Nau. Baik, terima kasih Mira. Terima kasih Cikgu Aman ya. Okey, kita telah pun melihat aktiviti yang telah pun dilakukan oleh Cikgu Rahman sebentar tadi mm -hmm. di mana Cikgu Rahman menggunakan troli. Dan kita nak mengkaji halaju untuk step yang pertama sekarang ini. Kita akan mengkaji halaju yang dilakukan oleh troli yang dilepaskan oleh Cikgu Rahman sebentar tadi. Jadi bagaimana kita nak mengira halaju troli tersebut? Ya? Sebab itu kita perlukan pita detik. Di mana pita detik itu tercetak padanya titik-titik. Titik-titik ya? itu menggambarkan jarak yang dilalui oleh troli dan juga jarak di antara titik-titik itu merupakan masa yang diambil oleh troli itu dalam jarak yang tertentu. Baik, sekarang kita akan teruskan kepada apa yang saya akan terangkan pengiraan di sini. Okey, setelah Cikgu Rahman dan Mira tadi potong pita detik tadi menjadi kepada lima jalur ya, lima jalur di mana setiap satu jalur itu ada sepuluh titik. Okey, dan kita akan letakkan di kertas graf okay. seperti ini. Okey, jadi panjang setiap jalur itu uh, menunjukkan jarak yang dilalui oleh troli. Okey, di paksi Y. Manakala di paksi X dia adalah masa yang diambil oleh troli itu. Okey. Okay. Baik, sekarang kita lihat ya, jalur yang pertama panjangnya adalah 10 cm. Ya, mm -hmm. 10 cm. Okey, bermakna uh, laluan ataupun jarak yang dilalui oleh troli itu adalah 10 cm. Okay, jalur yang kedua adalah 11 cm Jalur yang ketiga adalah 10.6 cm Jalur yang keempat 10 cm Dan jalur yang kelima adalah 10 cm Jadi kita pindahkan data-data ini ke dalam bentuk jadual Supaya mudah untuk kita lihat dan mudah untuk kita kirakan okay, Saya minta Mira untuk rapat sikit dengan saya Boleh, Sebab cikgu. saya nak minta Mira kira hari ini okay? Saya buat calculation cikgu ah, Sebab cikgu, cikgu eh. dah pandai kira dah okay. Okay, Saya wakil murid-murid ah, di rumah pegang kalkulator saya ni. Uh -huh. Okey, baik. Untuk jalur yang pertama ya. Tadi kita lihat panjang dia adalah 10 cm. Okey, 10 cm dan masanya adalah 0.2 saat. Saya nak tanya Mira, kenapa 0.2 saat? Daripada mana saya dapat 0.2 saat ni? Mira, um, sila jawab. Saya rasa Cikgu uh, menggunakan stopwatch. Ah. Uh. Oh, itu hmm. Itu perasaan? Jadi macam mana jawapan yang tepat ni Encik Gunawdi? Alamak kan ini beri... soal ha, pula. Saya berikan jawapan yang tepat. Uh, uh. Okey, jangka masa detik yang kita gunakan adalah jangka masa detik yang berfrekuensi 50 Hz. Ini bermakna dalam satu saat, jangka masa detik itu dapat mencetak eh, sebanyak 50 titik pada pita pita detik itu. Hmm. Okey, jadi kalau satu saat 50 titik, eh, kita bahagikan lah eh kita bahagikan 1 uh -huh. per kan dengan 50 ya kita bahagikan 1 per 50 okey ah maaf ya eh. 1 per 50 maka kita akan dapat 0.02 betul tak betul cikgu okey oleh kerana kita ada 10 titik di sini maka 0.02 kita akan kalikan dengan 10, 10. maka kita akan dapat 0.2 ya yeah, kita akan mm -hmm. dapat 0.2 saat mm -hmm. bagi setiap satu jalur okey so sebab tu masa yang diambil adalah 0.2 okey baik sekarang kita pergi kepada uh, macam mana kita nak mengira halaju okey halaju mengikut formula adalah panjang ataupun jarak bahagikan dengan masa Okey, kita dah ada jarak ataupun panjang dan hmm. kita dah ada pun masa. masa. Okey, sekarang 10 kita bahagikan dengan 0.2. Okey. Berapa nilai yang kita dapat Mira? Akan dapat 50, Cikgu. Betul. 50 inilah adalah halaju bagi uh, troli pada jalur yang pertama dan unit dia adalah sentimeter sesaat. Okey, sentimeter sesaat. Okey, baik. Uh, untuk jalur yang kedua 11 cm panjang dia dan masa yang diambil tetap sama. Okey 0.2 maka kita dah dapat dah nilai ini. Uh -huh. Ya 11 bahagikan dengan 0.2 ya. Dapat tak berapa, Dapat Mira? 55 cikgu. Betul 55 cm sesaat. Itu adalah halaju troli ya pada jalur yang kedua ya pada jalur yang kedua. Okey baik saya sengaja kosongkan untuk jalur yang ketiga. Tiga. Minta Mira cuba Eh, betul kan? Ya saya. saya kira cikgu untuk jalur yang ketiga ataupun detik ketiga ialah 10.6 bahagi 0.2 dapat 53 cikgu. Okey, baik. Kita tengok ya formula tu 10.6 bahagikan dengan 0.2 dapat berapa tadi Mila? 53. Kita dapat 53 cm sesaat. Okey dan seterusnya begitulah ya kita akan kirakan setiap jalur ini dengan contoh kita lihat pada jalur yang keempat dengan panjang 10 cm okey kemudian masa yang diambil tetap sama 0.2 okey dan kemudian kita akan dapat 50 cm sesaat juga okay. begitu juga dengan jalur yang ke yang kelima Okey itulah pengiraan untuk apa ni Amira? Ini adalah pengiraan untuk halaju. Halaju. Cikgu saya tengok daripada jadual ni kan cikgu, uh, saya perasan apabila semakin panjang, uh, bertambah panjang, uh, masa uh, halaju pun akan bertambah juga. Betul cikgu? Panjang bertambah, halaju ya, pun bertambah. Ya betul. Uh, semakin panjang uh -huh. dia akan bertambah dia punya halaju. Ya eh, sebab apa? Sebab panjang titik-titik uh, itu menggambarkan jarak yang diambil lebih panjang dengan masa yang sama. Ah uh, okey Mira. Baik, ini selesai untuk halaju Saya. yang apabila kita menggunakan uh, troli kan cikgu. Mhm. Uh -huh. uh -huh. uh, tapi bagaimana pula dengan uh, jenis pergerakan ini yang di bawah tu cikgu? Okey, jenis pergerakan ini kita akan tunggu dulu. Uh -huh. Aktiviti yang kedua kita akan lihat uh, pecutan pula. Eh, pecutan yang akan dilakukan oleh uh, troli nanti baru kita akan nampak perbezaan beberapa jenis gerakan linear. Okey. Okay. Uh, ini menggunakan troli. Betul, Mungkin a uh, cikgu Rahman boleh kongsikan kalau tak ada troli kita nak guna apa cikgu selain daripada troli? Boleh ke okay. kita guna kereta hot wheels kat depan ni lagu. <laughs> Okey, boleh eh. Ya? Ha, sebenarnya dia asalkan uh, objek tu bergerak. Mm -hmm. Maksudnya kita boleh gunakan kalau tak ada troli yang tadi, Mirah kan. Ha, kalau kita tak ada troli ni mungkin kalau kat rumah tak mm -hmm. ada kan. Okey, kita juga boleh dapatkan bacaan dengan menggunakan apa saja objek yang bergeraklah. Contohnya uh, uh, ni kereta mainan anak saya lori. Mm -hmm. Boleh juga kita gunakan asalkan bila kita letak di landasan dia akan bergerak macam tu. Okey. Okey. Ah bila kita bergerak tu kan cikgu, cikgu Rahman dan juga cikgu Naudi Sorry. akan ada titik pada pita detik. Saya nak tanya apa yang menyebabkan pita detik tu berhenti daripada titik tu tersebut cikgu. Okey. Mm -mm. Dia macam ni eh, Mira eh. Okey. yang dapat memberhentikan pita detik tu cikgu? Okey. Uh, apabila okey, dia macam ni eh. Okey, bila kita letakkan ah uh, uh, troli tu di bahagian atas ya eh? ha, macam ni kan. Okey. Okay. Jadi bila kita lepaskan dia, okey. Mm -hmm. Okey, kita akan dapat dia punya ni kalau kita tengok tadi macam ni kan kalau mira tengok mula-mula uh, kan apa tak jarak dia dekat -dekat dekat dekat, dekat, dekat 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 dan semakin lama dia semakin jarak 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 jar, jauh lah ya mm -hmm. tetapi kalau dia berhenti troli ini berhenti di tengah-tengah jarak uh, di penghujung ni dia punya detik dia tu dia akan jadi dekat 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 semula ah uh, dekat dekat semula ah uh, itu nanti di peng ujung nanti kita akan cerita pula aa, ya. apa yang apa menyebabkan yang aa, menyebabkan benda tu berlaku. Okey, dan kalau untuk uh, pengiraan cikgu, awalnya dekat-dekat-dekat, belakang uh, di tengah-tengahnya dia semakin jarak-jarak-jarak jadi bacaan pertama titik pertama yang kita kena ambil adalah yang selepas yang dekat-dekat tu cikgu. kita okey, kalau pita detik ni kita mm -hmm. tak akan ambil yang terlalu rapat. Jadi kita akan ambil dia jarak jauh sikit lah baru kita akan buat bacaan yang pertama. Okey. Uh, untuk dia, jalur dia. pertama lah. Boleh saya tambah? Cikgu. Boleh cikgu boleh bantuan, boleh. Ya? boleh. Okey kita akan ambil titik yang pertama tu apabila yang pertama sekali titik tu adalah titik yang paling jelas. Hmm. Okey titik yang paling jelas kita akan pilih. Okay. Dan kita akan tengok uh, di manakah titik-titik uh, itu dia akan membentuk satu pola yang, pola yang sekata. Uh, pola yang sekata kita akan mulakan dari situ. Jangan oh. uh, terlalu ambil awal sangat nanti uh -huh. dia terlalu rapat. Uh, Okey. Okay, itu saja. Baik, sahaja. itu sedikit uh, teknik dan juga tips daripada kedua-dua cikgu kita. Kita berhenti berehat dulu cikgu okay, sebab lepas mi, ni nak... cikgu nak tunjuk pula pengiraan lain pula. Kita dah nak masuk bab yang lain pula ya, lepas ni. Pecutan pula. Okay. pecutan pula. Jadi jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Kita sudah selesai tentang hal laju. Kita nak masuk yang seterusnya mengenai dengan pecutan cikgu. Betul, Mira. Dan lagi sekali, kita nak jalankan lagi satu eksperimen untuk kita mendapatkan teori tentang pecutan pula. Baik, cikgu Rahman, apa pula okay. eksperimen yang kedua cikgu? Okey, jadi eksperimen untuk kita nak dapatkan pecutan mm -hmm. aa, seperti hal laju tadilah. Ya, radar dan bahan dia seperti tadi. Okey, yang pertamanya yang pastikan kita akan ada landasan lah yang panjang seperti ini. Mm -hmm. Okey, kemudian yang kedua, ya Mira eh, ya, sama juga seperti tadi kita perlukan Trolli. troli. Okey, kita ada troli di sini. Okey, dan kemudian kita juga ada jangka masa detik. Okey, boleh angkat Mira? Jangka masa detik. Okey, ah yang itu adalah jangka masa detik. Okey, jadi dekat sini nanti kita akan masukkan satu pita detik. Okey, okay, Mira Guru. tolong masukkan pita detik. Ah boleh masukkan cara masuk dia macam cikgu okay. dia cakap ]kan tadi. tunjukkan tadi okey macam saya tunjukkan tadi ni masukkan daripada hujung sana pastikan dia punya okey dia punya uh -huh. tu dekat dia, uh, dia punya tu dekat karbon dia dekat atas ah okay. macam tu, ya. jangan terbalik eh kalau terbalik apa uh -huh. jadi cikgu kalau masuk terbalik dia tak tak nampak dia punya detik dia okey okay. kemudian masukkan okey sampai ke hujung satu lagi dan tarik keluar hmm uh -huh. okay. ah ya betul ah, kita akan tarik dia lah dan tarik okey uh, Mira turun tarik benda trolley tu okey uh, dan kita akan tarik sampai habis macam itulah okey ah uh, so Mira tak sini kejap uh, kita ada satu yang uh, kita akan buat sebentar lagi dekat sini eh ya. okey jadi macam ni macam ni tadi okey jadi kita akan masukkan yang ini mm hmm kita akan masukkan okey Ini jangka masa detik ni kita masukkan di sini okey okey sampailah habis dekat sini eh ya. Okey, kemudian dekat troli ni apa yang perlu kita letak adalah kita akan lekatkan dengan pita selotip. Kita kena lekatkan dia cikgu okay. supaya tak terputuslah nanti. Ah, ha, itulah. aku nanti troli ni pergi, pita ni uh, tertinggal kat situ. Ha <laughs> okey. Okay. Okay. jadi kemudian kita akan tarikkan ke belakang. Okey. Jadi di sini ya, anak murid kita, mm -mm. kita boleh tengok dekat sini ini adalah jangka masa detik. Dan apabila cikgu on kan, okay, ha, uh, lupa nak cerita, okay, dekat sini, ni adalah dia punya bekalan kuasa 12 volt yang kita gunakan. Okay, uh, jadi kalau kita tengok kat sini, bila cikgu on kan sahaja dekat sini, kita boleh tengok jangka masa detik dia kat sini, dia akan berdetik lah. Okay. Ha, ha, ha. boleh dengar ya? Eh? Okey, Mira ready untuk sambut? Ready, cikgu. Satu. okey, ready. Kita kira satu, dua, 3. tiga. tiga. Ah, Okey. Okey, dah dapat ya Kita dah dapat satu bacaanlah. Betul, okay. dan Ah uh, Mira. Ha. Uh, nampak tak ada perbezaan troli yang pertama dengan yang kedua yang kita buat ni? Saya perasan cikgu okay. untuk uh, saya perasan untuk hmm. landasan yang berbeza cikgu. Sedikit berbeza daripada segi ketinggian okay. landasan. Betul. Kalau perbezaan troli, hmm. uh, mungkin cikgu boleh ceritakan. Okey eh. Uh -huh. uh, pada ketinggian landasan ni kita dah adjust ya supaya lebih tinggi supaya kita dapatkan dia pecutannya lebih lajulah. Okey eh. Okey guys kita tengokkan dekat sini Mira boleh angkat pita ni kat sini. Ah uh, ni boleh angkat pita detik ni. Okey. Okey, kalau kita dapat lihat okey, berbanding dengan yang pertama tadi okey. Yang, ya? uh, yang ini eh, ah yang ini Ni yang pertama, ni yang pertama dan yang bawah ni untuk halaju dan bawah ni kita cari pecutan ni tadi. Mm -hmm. Okey, kalau yang di bahagian atas ni dia punya tu dekat-dekat kan. Ah ha, tetapi yang untuk eksperimen ni kita buat dia supaya dia jarak sikit ya, supaya kita dapat dia punya aa, pecutan dia mudah kita dapat. Okey. Jadi kenapa ini berlaku, cikgu? Kenapa ini ada penjarakan sedikit? Ah okey. Ha. Jadi aa, untuk pecutan ya, untuk pecutan aa, kita akan gunakan rumus halaju akhir. Ah kita akan ambil yang akhir ni kita akan tolakkan dengan awal nanti dan bahagikan masa untuk kita dapatkan dia punya pecutan. Okey, jadi proses kita dapatkan sama seperti tadi, Mira kena potong. Okey, kita letak balik dekat sini. Okey. Okey, kita ambil seperti Encik Naudi kata tadi, kita ambil yang paling jelas. -hmm. Yang paling jelas. Okey, jadi kita ambil saya ambil yang di hadapan dia. Yang tengok yang mana satu yang jelas? Satu, dua, tiga saya potong. Okey. tandakan lagi sepuluh. Satu. Kita ambil ha. bacaan pertama daripada yang kita potong tu cikgu. Ah ha, ya. Okey, satu, dua. Ha, kira pada atas dia. Dari atas eh? Kan? Ha ah. Ha. Okey. Baik, mungkin saya boleh tunjuk. Ah ha, boleh angkat kot rasanya. Okey. Satu, boleh cikgu. Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okay. Di sini, cikgu. Ha, kemudian, tandakan. Okey, uh -huh. okay, okay. Kita kita dah garis. Dia. ya? Dah, cikgu. Okey, dah, eh? Okey, uh, kemudian okey boleh letak. Okey kita ambil hmm. yang lebih jelas ya. Ah, yang ni lebih jelas besar sikitlah. Okey, yang tadi tu tak apa-apa jelas ya. Okey, saya dah buat uh, daripada dia, okay. dia lebih jelas. Okey, yang mira tanda tadi, perasan tak? Mira tanda tadi, okey 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kemudian kita potong. Ah, uh, gariskan dulu mm -hmm. nanti baru kita potong. Okey, kemudian kita start daripada bawah balik. Ah, uh, pastikan ya, ah uh, ni kesilapan daripada murid-murid biasanya mm -hmm. kan Murid-murid kira bawah ni dah dikira satu. Ah itu yang ah, saya buat tadi. Jadi salah lah. Ah itu yang saya buat tadi. Saya ingatkan ini dah satu. Ah Cikgu. dia tak boleh satu depan bawah ini. Dia kira ni. Yang ini baru satu. Mm -mm. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. sepuluh. Nampak? Ah ya. Sama juga dekat sini lah. Ya, ah, dia akan sepuluh, sepuluh. Jadi kita ada berapa jalur sekarang? Kita ada lima jalur, okay, Cikgu. Okay, lima jalur yang akan kita hmm gunakan sebentar lagi. Okey. Okay. Uh, cikgu saya nak tanya tadi kan cikgu uh, ubah kita punya landasan kan cikgu jadi yeah. tinggikan sedikit. Uh, apa yang menyebabkan perkara itu berlaku? Uh, maksudnya ada ke perbezaan kalau kita tinggikan kita punya landasan uh, kalau kita samakan saja landasan kita macam mana cikgu? Okey, kalau kita samakan landasan uh, tak ada masalah. Mm -hmm. Tetapi kita tinggikan sedikit uh, supaya uh, dia punya troli tu halajunya lebih cepat adan bacaan ini kita akan dapat lebih jelas dekat situ. Oh. Okay. jadi kalau itu. kita okay. tengokkan dekat sini Mira. Okey, mm -hmm. ini rumus yang kita akan gunakan sebentar lagi, ya, pecutan ya sama dengan halaju akhir tolakkan dengan halaju awal kita akan bahagikan dengan masa. Masa. Alright? Okay. Okay. Mungkin saya boleh pegang ah, cikgu boleh, buat boleh. ni supaya uh, mungkin ada yang nak salin ke formula dekat rumah <laughs> macam cikgu kata uh, pecutan acceleration kan ah, cikgu yes. dia punya formula dia ialah v tolak u dengan t uh, halaju halaju akhir ah, bahagi dengan tolak Al, dengan halaju, halaju awal. awal bahagi dengan masa yang kita yeah, ambil dan kalau untuk yang ini berapa masa yang kita ambil cikgu okey yang masa yang kita akan ambil ni kita akan ambil seperti tadi mm -hmm. ya kita akan dapat 0.2 kenapa sebab pita detik ni kalau kita tengok dia akan menghasilkan 50 hz mm -hmm. ah ya 50 hz dalam masa 1 saat. Yeah. Okay, ini bermaksud dalam satu saat Mira ada berapa titik? Ah, macam cikgu Naudi terangkan tadi. <laughs> ada 50. 50. 50. Ha, 50. 50. bahagi dengan satu uh, 1/50. Ah, jadi dekat situlah dia akan dalam masa satu saat dia akan titik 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 ah sampai 50 kali dalam masa satu saat. Okey. Ah, ya. Baik, kita dah dapat kita punya bacaan. Kita pun dah tahu formula. Mungkin Cikgu mm -hmm. Naudi nak terangkan pula untuk kita masukkan dalam data pula Cikgu. Okey, baik. Terima kasih Mira, Cikgu mm -hmm. Rahman. Okey, Untuk uh, aktiviti yang kedua yang dijalankan oleh Cikgu Rahman sebentar tadi. Uh, kita tinggikan sedikit landasan itu untuk kita nampakkan lebih jelas lagi uh, perubahan halaju. Mm -hmm. uh, bukan tak boleh kita gunakan uh, dua bongkah saja boleh. Eh, nak gunakan uh, satu bongkah pun boleh. Asalkan troli itu bergerak. Eh yang oleh kerana kita pada kali ini kita akan mencari pecutan. Eh, apa yang dimasukkan dengan pecutan? Pecutan adalah uh, apa dia kadar perubahan halaju. Sebab mm -hmm. tu kita nak nampakkan ada perbezaan halaju awal dan halaju akhir. Ha, maka sebab itu kita akan gunakan tiga bongkah supaya landasan tu lebih condong dan troli dapat bergerak dengan lebih pantas lebih laju. Okey Mira, kita uh, ke sini sikit untuk kita bincangkan uh, okay. soalan pengiraan. Okey baik. Uh, setelah cikgu Rahman potong jalur-jalur tadi, ya, kita akan nampak uh, seperti inilah. Kita akan tampalkan di kertas kraft dan kita akan nampak seperti ini, di paksi Y adalah jarak ...di paksi X adalah masa. masa. Okey. Cuma bezanya kita tak akan kira semua halaju. Eh, kita tak akan kira semua halaju jalur-jalur ni. Okey. Kerana formula pecutan adalah... ...halaju awal dan halaju akhir saja yang kita nak. Okey. Maka kita akan ambil jalur yang pertama... Okay, ...sebagai halaju awal. Dan kita akan ambil jalur yang terakhir, terakhir sekali. Yang kelima ni sebagai halaju Ahir. akhir. Okey, baik. Jadi kita tengok... Uh, panjang jalur yang pertama adalah 12.2 cm. Okey dan panjang bagi jalur yang kelima adalah 16.2 cm. Itu datanya. Kita pindahkan ke jadual data seperti ini. Okey, masa untuk jalur yang pertama tetap sama 0.2 saat. Okey dan untuk jalur yang kelima tetap sama juga masa yang diambil iaitu 0.2 saat. Okey, baik. Uh, Mira ya. Okey, cuba kita cari halaju untuk jalur yang pertama. Okey. Uh, minta Mira tolong kirakan. Macam cikgu kata, Ayah. halaju kita kena panjang kita bahagikan dengan masa. Betul, Jadi 12.2 kita bahagi yang 0.2 kita akan dapat 61 cikgu Betul, halaju. Betul Mira ini. ya. 61 uh -huh. cm sesaat. Ini adalah halaju untuk jalur yang pertama. Okey, baik. Sekarang kita kira pula uh, halaju untuk jalur yang kelima Mira. Jalur yang kelima atau jalur yang terakhir kan, cikgu? Ya, yeah, betul. Jalur Cik, yang terakhir. kita akan dapat 81, cikgu. 81 ya. Bila mana 16.2 cm mm -hmm. kita bahagikan dengan 0.2 saat, kita akan dapat 81 cm sesaat. Okey. Belum selesai lagi pengiraan kita mm -hmm. kerana yang kita dapat sekarang ni adalah halaju, halaju awal dan halaju akhir, betul. Mira. Okey, kita akan teruskan untuk mencari pecutan. Okey, seperti yang disebutkan tadi, formula pecutan adalah halaju akhir tolakkan, tolakkan dengan halaju awal, awal, bahagikan dengan masa. masa. Okey, sekarang kita dah ada halaju akhir 81 mira. 81. Mm -hmm, ditolakkan dengan halaju awal halaju 61. Awal, 61. Okey, okay. kita bahagikan dengan masa yang diambil. Bahagikan dengan masa. Dengan masa. Berapa Mira masanya? 0.2. Salah Mira. Okey. Masa yang diambil bukan 0.2 cm. Okey, kerana 0.2 cm, uh -huh. uh, sorry, 0.2 saat, saat adalah masa untuk jalur satu jalur saja. Uh -huh. jalur pertama ataupun jalur kedua ataupun jalur ketiga sampailah ke jalur yang kelima. Ya, sedangkan kita nak ambil ialah masa di antara Jalur yang pertama hingga jalur yang kelima. Mm -hmm. Jadi maknanya kita ada jalur kedua, tiga dan empat. Di mana setiap satu jalur ialah 0.2 saat. Okay. Okay, untuk sampai ke jalur yang kelima, jalur yang terakhir, kita ada empat. Kita ada empat jalur. Maka 0.2 saat kita darabkan dengan empat. empat. Maka masa yang sebenarnya adalah 0.8 saat. Oh. Jadi... 81, per mm saat -hmm. tolakkan dengan 61, 61. okey bahagikan dengan 0.8 saat berapa Mira Kita akan dapat pecutan kita ialah 25 cikgu 25 apa tu Mira apa unit dia 25 untuk pecutan sentimeter sesaat sentimeter sesaat. sesaat kuasa 2 kuasa 2 pula cikgu ya betul kenapa bukan kuasa 1 cikgu sebab kita melibatkan dua halaju Oh begitu Satu halaju okay. Satu Sesaat mm -mm. Kalau dua halaju Sesaat Sesaat Maksudnya mm -mm. Uh, Kuasa dua Okey uh, okay. Itulah pengiraan Untuk pecutan Dan uh -uh. di sini cikgu Cikgu okay. uh, kalikan dengan empat so, Kerana uh, cikgu tak ambil Daripada yang jalur pertama ke cikgu? Kita ambil daripada jalur yang pertama Sehingga jalur yang keempat oh. uh, Jalur kelima kita tak masukkan Kenapa cikgu? Okey sebab kita nak interval Ataupun antara ya? Daripada Uh, jalur pertama hingga jalur yang kelima, ke antaranya itu ialah empat jalur saja. Mm -mm. Dia tak sampai kelima. Kalau lima, ada enam jalur. Betul. Uh, Okey. Okay. Jadi, itu tipsnya, Cikgu. Dan yang paling penting, jangan lupa negatif dua. Yeah, <laughs> Okey, selesai untuk uh, percutan juga uh, bersama dengan Cikgu Naudi dan juga Cikgu Rahman. Okey, Cikgu uh, apakah soalan-soalan lazim yang selalu ditanya terutama sekali dalam peperiksaan ataupun ujian mungkin kalau Cikgu boleh kongsikan dan bagaimana cara uh, yang tepat untuk menjawab Cikgu? Okay. Ada teknik dia ke mm -hmm. untuk mengingat dia bagaimana? Mungkin Cikgu boleh kongsikan. Okey okay. Cikgu Daripada Rahman, pada aktiviti yang kita laksanakan ni mm -mm. banyak soalan yang boleh dibentuk. Okey, antaranya akan diterangkan oleh Cikgu Rahman sebentar. Okey ya. Kan. Uh, jadi kita akan tunjukkan contoh-contoh soalan yang biasa keluar untuk peperiksaan. Okey, mm -mm. kita tengok kepada contoh soalan yang pertama ya. Okey, rajah menunjukkan pita detik bagi sebuah troli yang bergerak. Apakah halaju troli itu jika jangka masa detik menghasilkan 50 detik per saat. Okey, jadi kalau kita tengok di sini, dia punya jaraknya adalah 20. Dia punya sesaran dia adalah 20 cm. Jadi sesaran dia kita dapat 20 cm. Jadi berapakah masa dia? Okey, <tuh> jadi masa dia kat sini selang detik tadi. Okey, kalau kita tengok tadi 1 per berapa mira? 1 per 50 ya, cikgu. Ya, pandai ya. Jadi 1 per 50 kita akan dapat 0.02. Okey. Jadi selang masa 5 detik kita kena darabkan dengan 5. Hmm. Ya, jadi 0.02 darab 5 kita akan dapat 0.1. Okey, jadi kita bahagikan halaju sama dengan 20 ya sentimeter bahagi dengan 0.1 mira. Mm -mm. Berapa mira? Ada kalkulator tak? Kita ni? akan dapat 200 cm sesaat, cikgu. Okey. Ah, betul. Okey. Oh, mira eh. 200 cm <laughs> yeah, sesaat. Betul, cikgu. Aa, boleh dapat A+ ni. <laughs> Okey, cikgu disebabkan saya betul, cikgu. Yeah. Boleh saya minta izin untuk minum air sekejap, cikgu? Berpeluh pula jawab soalan sains ni, cikgu. Boleh, cikgu? Yeah, boleh, cikgu. boleh. Okey, kalau macam tu kita berhenti break seketika, kita kembali selepas ini anda di rumah jangan ke mana-mana tv kpm Baik, kembali kita di Mahi di Didik TV KPM. Kita sudah berada di segmen yang terakhir kepada murid-murid tingkatan -murid 4 yang baru sahaja menonton. Anda jangan risau, boleh tengok siaran ulangan ataupun boleh tengok semula di laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia. Anda hanya perlu type sahaja topik apa yang kita belajar hari ini jadi anda boleh tonton semula daripada satu jam yang pertama. Okey, Cikgu. Tadi Cikgu dah terangkan satu soalan yang di mana kesilapan murid ataupun soalan-soalan yang selalu lazim ditanya. Betul, Mira. Ada lagi soalan ke? Kedua yang cikgu nak terangkan. Yeah. Apa tu cikgu? Okey. Uh, jadi untuk pengetahuan semua. Okay, uh, kita dah sediakan uh -huh. ada dua soalan. ya, Okey. Dan tadi adalah soalan yang pertama. Dan kita akan buat soalan yang kedua. Okey. Kita okay. tengok ya. Okey. Jadi kalau kita tengok dekat graf di sini. Okey. Okay, kita dah sediakan satu, dua, tiga, empat, lima jalur. Okey ya. Jadi soalannya dia tanya sini. Okey. Rajah menunjukkan carta pita detik bagi sebuah troli yang bergerak. Mhm. Mm Apakah hubungan antara panjang pita detik dengan masa? Okey, sebenarnya bila kita tengok saja pada uh, graf ni, yang pentingnya kita kena tahu apa tu pemboleh ubah dimanipulasi dan juga pemboleh ubah bergerak balas. Okey. Mm -hmm. Jadi pemboleh ubah dimanipulasi ini kita boleh dapatkan pada paksi X dekat sini. Ah uh, ya, ini dia punya PM dia dekat sini. Kita boleh dapatkan ya. Okey jadi di bawah ini adalah masa. Betul. Okey. Kemudian kita boleh tengok ya apa yang boleh bergerak balas dia. Mm -hmm. Okey di paksi Y di atas ini. Okey jawapan dia adalah panjang pita panjang detik. detik. Okey jadi hubungan dia apa hubungan dia? Ha ya macam bercintalah. <laughs> Okey ya jadi hubungan dia dekat mm -hmm. sini antara masa dengan panjang pita detik semakin lama masa yang diambil semakin panjang pita pita detik. Ah, dia pita detik tu akan jadi semakin panjang dekat situlah. Mm -mm. Kita boleh nampak dekat sini mula-mula dia pendek dan makin lama makin lama ya. Ah, penama pita detik tu dia punya ah, jalur, dia punya jalur dia semakin panjang. panjang. okey. Kemudian kita pergi kepada soalan yang kedua. Okey, bagi soalan yang kedua, dia minta kita ramalkan. Ah, okey. Mm -hmm. Dekat sini saya tak nak bagi tahu jawapan dia. Saya minta Mira tolong kira kan. Okey kalau ramai kan cikgu selalu ni soalan kebat ni kan cikgu. Okey boleh okay, cikgu? Eh. Jadi kalau kita tengok dekat sini Mira boleh tengok ya. Okey uh -huh. kalau dekat sini bacaan jalur yang pertama berapa Mira? Bacaan Nampak jalur tak? yang pertama ialah uh, dua cikgu. Okey betul. Okey cuba siap. baca uh, jalur yang kedua. Jalur yang kedua ialah empat cm. Okey. Kemudian jalur yang ketiga? Jalur yang ketiga enam cm. Okey. Jalur yang keempat? Jalur yang keempat lapan cm. Okey. Jalur yang kelima? Sepuluh cm. Okey. Jalur yang keenam? Jalur yang keenam dia akan jadi dua, empat, enam, lapan, sepuluh, dua belas. Betul Mira. Memang hmm. hebat Mira. Eh? Jadi jawapan okay. dia, dia perlu tulis dua belas cm sahaja. Ya betul. Gue. Kita akan tulis dekat sini. ya. Dia punya ramalkan panjang pilihan-pilihan adalah... 12 cm Okey. Kemudian dia tanyakan dekat sini nyatakan jenis gerakan bagi troli tersebut. Okey. Mm -hmm. Kalau kita tengok ya jenis gerakan dia dia semakin uh, meningkat pita tu kalau kita tengok ya daripada pendek semakin lama dia semakin panjang. panjang. Okey. Jadi ini bermaksud gerakan bagi troli itu sebenarnya a uh, troli itu sedang memecut. Ah mm -hmm. uh, dia memecut daripada pelan <coughs> ya Ke kepada laju, laju. okey kita tengok dekat sini ya contohnya dekat sini mm -hmm. Mira Mira tengok ya eh. Mira tolong sambut sana Mira boleh cikgu okey bila cikgu okay. lepaskan ha nah, ni contoh cikgu lepaskan Okey, nampak mula-mula dia perlahan, perlahan dan semakin lama semakin lama dia akan jadi laju. Ni tak nampak nampak sangat. Betul. <laughs> okay, ah, kita, kita ambil troli ambil satu lagi lah. Lori pasir ah, tu berat sikit <laughs> berat cikgu. Berat sangat. Ah, kita, kita ambil yang ni. Ah, <laughs> yang ini memang nampak jelas. Okey ya. Okay. Kalau kita tengok bila kita lepaskan ni mula-mula dia, mula -mula dia perlahan Ya, semakin lama dia akan semakin laju dia memecut, nampak? Betul. Ah, ya. dia memecut dekat situ. Mm -hmm. Ah, okey, jadi itulah yang kita dapat dekat sini. Jadi jenis gerakan dia kita akan dapat gerakan itu memecut dekat situ, ya. Okey. Dan jawapan dia hanyalah uh, gerakan memecut tu Aa, je memecut jawapan dia. Jawapannya memecut saja dekat situ. Oh, ha, okay. ya. Okey. Baik, itu uh, tentang uh, gerakan juga kan, cikgu. Dan bila cakap pasal gerakan ni di sebelah saya dengan Cikgu uh, Naudi mengenai gerakan juga iaitu gerakan linear. Apa okay. pula gerakan linear tu Cikgu? Baik Mila ya terima kasih. Uh, Okey hmm. sebenarnya bila kita melakukan aktiviti troli ini ya, menggunakan pita detik kita akan nampak beberapa corak yang dapat dicetak pada pita detik itu oleh troli. Okey. Hmm. Jadi yang pertama sekali uh, corak yang kita nampak ya bila corak ni dia akan dapat kita mentaksikan jenis-jenis gerakan linear eh, berdasarkan kepada jarak titik-titik yang tercetak pada pita detik. Mm -mm. Okey, sebagai contoh ya, yang pertama sekali kita tengok. Okey, arah pergerakan adalah ke sebelah kanan, eh, sebelah kanan, dan kita nampak jarak titik ini antara dua titik berturutan semakin berkurang. Yang sebelah mana tu? Yang sebelah sini. Okey, ini adalah titik yang Kemudian dibentuk kemudian yang dicetak. Okey, jadi kita nampak dekat sini sini jarak dia jauh tetapi jarak yang di sebelah sini adalah rapat. Okey, so apa maksudnya ni? Okey. Jadi tafsirannya adalah objek itu mempunyai halaju yang semakin berkurang. Okey, yang semakin berkurang dan objek itu mengalami nyah pecutan nya pecutan maksudnya berkurang dia punya pecutan. Okey, untuk yang kedua ini kita nampak jarak antara dua titik berturutan semakin bertambah. Ya, semakin bertambah jarak dia. Okey. Jadi apa tafsiran kita untuk jenis gerakan linear? Maka kita katakan bahawa objek itu ya mempunyai halaju yang bertambah halaju yang bertambah dan objek itu mengalami pecutan. Mm -hmm. Okey dan yang terakhir sekali kita lihat pada jalur yang ni jarak antara dua titik berturutan tidak seragam eh yeah, kerana kita nampak di awal rapat di tengahnya jarak mm -hmm. dan di akhirnya juga rapat. Okey so apa yang kita tafsirkan adalah halaju objek itu berubah-rubah. Okey Mira. Wah, okay. Itu adalah jenis gerakan linear. Mm -mm. Ya. Yeah. Dan untuk petai ini yang kita gunakan ialah Gerakan untuk pecutan. pecutan. Betul, cikgu, eh? Yang kedua. Betul, yang kedua ya. tadi. Hmm. Okey, dan di ruangan masa terakhir, cikgu, mungkin ada sedikit penegasan daripada cikgu nawi okay. tentang kesilapan yang murid selalu buat supaya kali ini murid betul-betul tak ulang lagi kesilapan tu cikgu. Mungkin okay. daripada kosong, saat tadi yang saya salah tu cikgu. Kesilapan yang biasa dilakukan oleh murid apabila nak mencari pecutan, hmm. ya, dia akan buat halaju akhir tolak halaju awal dan dia lupa untuk kalikan dengan berapa jalur yang terlibat tu dia hanya gunakan 0.2 uh -huh. dia hanya gunakan 0.2 ni saja walhal 0.2 ini adalah masa untuk satu jalur saja okey jadi kita kena kira berapa jalur yang terlibat untuk sampai ke halaju yang terakhir itu. Eh, kalau di sini kita ada empat. Satu, dua, tiga, empat jalur. Maknanya kosong dua kita kena kalikan dengan empat. Maka masa yang diambil adalah kosong lapan saat, Mira. Biasa inilah murid yang akan uh, careless kat situ, cuai di situ. Baik. Okey, itu daripada Cikgu Naudi. Mungkin ada sedikit daripada Cikgu Rahman. Okey, uh, jadi Cikgu. kita buat sedikit kesimpulan uh -huh. ataupun rumusan daripada aktiviti yang kita buat. Uh -huh. Okey, jadi tadi Mira, mula tadi kita buat apa tadi? Mencari apa? Kita mencari hal laju, okay, Cikgu. Okey, hal laju. Dan yang kedua kita cari apa? Pecutan. Okey, pecutan. Suatu objek. Uh, apa objek kita gunakan tadi, kita Mira? Kita menggunakan troli, Cikgu. Okey, troli. Uh -huh. uh, bergerak dapat ditentukan dengan menggunakan... Jangka masa detik. Ya, yeah, betul. Uh, ya. Yeah. Jadi itulah ya aktiviti yang kita buat ya. Kalau kita tengok drone tadi, mm -mm. ya dia dapatkan halaju tu secara automatik kita boleh nampak pada skrin. Tetapi kalau nak buat manual, kita boleh menggunakan uji kaji seperti ini. Wow, okey itu dia. Uh, sedikit daripada Cikgu Rahman dan juga Cikgu Naudi tentang perkongsian kita sama uh, pada hari ini selama satu jam. Sebenarnya banyak juga teknik yang dapat dikongsikan kepada Saya murid. Semoga murid di rumah dapat aplikasikan ini dan dapat jawab soalan dengan cemerlang. Jangan lagi salah. Yang paling penting sekali ingat, hmm. mana dapat 0.2, mana dapat 0.8 kan Cikgu mana Cikgu Naudi terangkan tadi. Baik, terima kasih kepada anda semua yang menonton sehingga ke penghujung rancangan. tapi jangan kemana-mana kerana selepas ini kita ada satu lagi kelas mahir kita nak belajar tentang sains dan topiknya ialah fotosintesis. Kalau nak tahu, kita kembali selepas ini hanya di Mahi Didik TV KPM. Bye. Bye. Assalamualaikum.